ATM tebus kesilapan lalu. Itu yang saya boleh katakan apabila tandukan berbisa daripada Hairuddin Omar berjaya memberi kemenangan buat ATM apabila berjaya menembusi gawang gol pasukan Kelantan pada minit ke-86. Kelantan pada awalnya berjaya membuka tirai jaringan pada minit-minit terakhir separuh masa pertama sepakan daripada Fokido. Namun ATM bangkit kembali pada separuh masa kedua apabila Manuel Aristegui berjaya menewaskan penjaga gol Kelantan Khairul Fahmi Cik Mat. Apa yang boleh kita lihat, banyak peluang daripada Kelantan untuk menambah jaringan pada separuh masa kedua. Namun beberapa percubaan daripada Pia dan Fokido tidak membuahkan hasil apabila sepakan beberapa kali terkena palang. Sebelum kita dapat gol yang pertama, kita nasib. Ya, bernasib baik kerana peluang-peluang yang dihidangkan tidak diambil oleh Kelantan. Dan ini sedikit sebanyak dengan ada Fabrice di belah kanan. Kita telah mendapatkan gol dan apabila kita mendapatkan gol, confident naik ya antara pemain-pemain. Kita menggunakan pengalaman kita dan sabar, kita akan dapat peluang. Apabila kita ambil peluang, saya tahu yang Kelantan akan goyang sikit. I can criticize my players here, but I'm not going to criticize them because they only failed on one aspect of the game, is to put the ball in the net. Even at 2-1 down, we created enough chances not to draw, but to win the match. It's disappointing, but this is cup football. We beat ATM very good, and they responded, and they came back. Big compliment to ATM for the character they showed. And if I'm honest, I'm a little bit jealous of the character they showed, because I would love to see that also in my players. So even if we played 10 hours, they wouldn't score. Only set pieces they can score. And this is why we lost the game. Don't say and criticize Kelantan was poor or this. We were not poor. Look at the tape again. How many teams can open up a team and create so many chances? Not many. Seterusnya, Kelantan akan bersedia untuk ke Pulau Pinang bagi perlawanan kelima kumpulan C pada 28 Ogos ini dan semoga Kelantan berjaya mengutip 3 mata penuh. Sekian laporan daripada saya, Mia Ibrahim untuk TRW TV.